Ok, ayo kita pergi ke bahagian coding. Anda boleh buka anda punya tinker code. Pastikan robot anda telah di charge dengan full dan pastikan tayar anda dibersihkan dan juga pastikan kedudukan gripper telah di adjust mengikut uh, rujukan sebelum lah so anda boleh rujuk pada video-video sebelum bagaimana cara untuk anda testkan gripper anda ok So kita akan clear dahulu. Okey, baik. Right. Okey, untuk permulaan anda seperti biasa anda perlu mengambil satu kita panggil base controller. Okey, anda set up dan juga anda loop forever. Okey, seperti biasa untuk kita menghidupkan ataupun membuat calibration pada sensor, kita perlu memanggil iaitu blok yang tertentu iaitu kita menggunakan lampu sebagai indikator kita. Kemudian kita mengambil Rush Menu calibrate. Kemudian, kita duplicate dan letakkan di bawah ini dan offkan lampu tersebut. Okey, ini bermakna bila lampu nyala, itulah waktu calibrate. Selepas itu, lampu akan terpadam. Okey, anda perpastikan uh, robot anda berfungsi dengan baik. Sosnya adalah bahagian ini. Okey, ini adalah track yang di mana anda perlu mulakan kedudukan anda di bahagian bawah ini... Dan anda perlu pastikan gripper anda dalam keadaan terbuka. Okey, so dalam video sebelum ini saya tunjukkan anda perlu men-setkan ataupun menetapkan nilai untuk gripper anda iaitu lebih kurang dalam 90 untuk dibuka. Okey, so kita akan cuba letakkan blok iaitu gripper. Okey, saya akan letakkan pada permulaan. Okey, dan anda perlu pilihkan pin anda iaitu pin 7 ataupun anda gunakan pin 8 tidak masalah. Sekiranya anda gunakan pin uh, P1 iaitu pin 7, P2 adalah pin 8. Okey, pastikan angle anda adalah 90 degree iaitu dalam keadaan asal dia akan membuka. Okey, kemudian proses calibration akan dibuat. Okey, jelas ya untuk ini? Okey, seterusnya anda perlu membuat iaitu satu pergerakan... Um, Apabila menekan button, baru robot bergerak. Okay, so saya ingin menggunakan if, iaitu saya akan mengaktifkan button. Tetapi anda perlu ingat, sekiranya anda menggunakan button, anda perlu memanggil iaitu rush button dan letakkan sebelum menggunakan if. Okay. Kemudian anda mengambil logik iaitu comparator ini dan masukkan button 1. Kita menggunakan button 1 dan comparekan dengan nilai kosong begini. Okey, seterusnya if ini anda perlu wujudkan iaitu else untuk pastikan robot tidak bergerak sekiranya button tidak ditekan. So anda perlu mengambil rush button motor stop untuk pergerakan tersebut. Okey. Seterusnya anda boleh mulakan pergerakan awal iaitu anda akan menjumpai satu simpang kita panggil simpang T. Ah, Okey. So inilah perujukan yang pertama anda akan bergerak dan mengikut simpang T. Okey, so simpati di bahagian anda, anda akan menggunakan satu block junction. Okey, kita rujuk sini. Okey, dan anda boleh pergi kepada rush lane follow junction dan letakkan di sini. Okey, tapi saya nak ingatkan anda, anda boleh letakkan delay terlebih dahulu sebelum robot bergerak. Itu memberikan masa untuk anda menekan dan untuk anda melepaskan button tersebut. Okey, so saya akan gunakan uh, di bahagian loops dan saya akan ambilkan iaitu delay dan saya letakkan lebih kurang dalam 500 millisecond. Okey, jangan terla letak terlalu sekejap kerana anda boleh menginfekkan robot ketika ingin bergerak. Okey, seterusnya, kita rujuk balik kepada line junction kita. Okey, anda boleh lihat di sini line junction kita adalah berwarna hitam dan kita akan menjumpai simpang T. Okey, so kita akan setkan dulu iaitu line hitam T junction Okay dan action kita adalah untuk ke sini untuk kita ke kiri Okay so ke mana action kita adalah left at C Okay, ada beza iaitu left dan juga left at C yang mana sekiranya menggunakan left motor sebelah kiri akan stop dan motor kanan sahaja yang bergerak tapi kalau anda menggunakan left at C Motor sebelah kiri akan ke belakang dan motor kanan akan ke depan. Dia akan membuatkan robot bergerak pada satu titik tengah. Okey, itu kita panggil left at sea. Okey. Okey, seterusnya adalah line speed. Okey, untuk line speed anda boleh menggunakan pada permulaan. Saya boleh mungkin menggunakan nilai 100 ataupun 50 pun tidak masalah. Okey, dan untuk time forward ini anda boleh kurangkan kepada 100. Okey, action speed anda kurangkan kepada 100 dahulu dan kita gunakan timer action iaitu 100 dan KPKD kita akan tukarkan kepada 0.05 dan juga 0.08 ok inilah nilai yang sesuai untuk kedudukan robot berjalan straight ataupun jalan lurus ok so kita akan gunakan nilai-nilai tersebut untuk kita cuba dahulu pada robot dan kita lihat macam mana hasilnya ok so seperti biasa cucuk pada robot anda kemudian select board anda dan juga com anda Okay, dan kemudian update. Seterusnya, anda boleh upload ke dalam robot anda. Okay, selesai. So, kita akan cuba dan lihatkan result yang akan ditunjukkan. Okey seperti biasa kita akan buat kalibrasi. Okey pastikan kedudukan awal anda sama sentiasa. Okey saya akan tekan batas satu dan robot akan bergerak. Okey saya so, nampak kedudukan ini tidak terlalu cantik, So, anda perlu tambahkan lagi nilai untuk time action dan juga time forward untuk pastikan robot akan berharga sebegini. Okey. So kita akan cuba ubahkan nilai dan dapatkan kedudukan yang terbaik sebegini. Okey, daripada hasil yang kita jumpa, saya rasa nilai timer action kita ataupun pergerakan untuk ke kiri kita perlu ditambahkan lagi. Mungkin saya akan gunakan lebih kurang 350. Okey, dan juga timer forward saya saya akan naikkan sedikit kepada 150. Okey, ini adalah combination iaitu bila robot uh, menjumpai simpang, Robot tersebut akan bergerak ke hadapan sedikit dan akan membuat pergerakan ke kiri menggunakan speed 100 dan juga delay iaitu 350. Okey, so kita akan upload dan kita akan cuba. So anda perlu cuba dan cuba untuk dapatkan nilai yang terbaik. Tidak semestinya anda mengikut nilai yang saya letakkan akan turut akan menjadi sama pada robot anda. Anda perlu tune dan pastikan nilai terbaik dan anda perlu simpan nilai tersebut. Okey, pastikan anda cucuk kabel apabila ingin mengupload coding. Okey, kemudian tempat yang sama kita mula. Okey, so anda nampak sini ke kiri kita sudah cantik tetapi timer forward kita tidak cukup lagi. So kita perlu menambah time forward supaya robot tersebut bergerak pada keadaan begini. Okey. Okey, untuk timer action dan juga action time sudah uh, betul. So kita hanya menukarkan iaitu nilai timer forward. Okey, untuk video seterusnya saya akan skip dari segi untuk calibrate dan akan terus tunjukkan video robot bergerak. Okey, nampaknya mungkin terlebih, so saya akan kurangkan sedikit. So proses begini anda perlu tune sehingga anda mendapatkan nilai yang terbaik. Kali nilai terbaik akan anda akan simpan nilai tersebut untuk digunakan pakai pada blok-blok yang akan datang. Okay, so sudah selesai. Okay. Okay, saya akan ceritakan sedikit dekat kawasan begini. Kerana kawasan begini, kalau anda lihat pada lampu sensor, sensor ataupun robot tersebut telah berada di atas lain hitam ini. So, apa yang perlu saya buat adalah saya perlu memastikan robot tersebut bergerak ke hadapan sedikit. Sama ada saya menggunakan blok ataupun saya akan menggunakan nilai ataupun pergerakan manual. Iaitu saya akan pastikan robot bergerak ke hadapan sedikit supaya bertemu pada line berwarna putih. Okay. So, di sini anda, sebenarnya anda sudah boleh simpan nilai yang tersebut untuk digunakan pakai sekiranya anda menjumpai simpang T yang membuatkan robot tersebut perlu bergerak ke kiri 90 degree. Okey, so anda perlu ingat, line speed 100, time forward 210, action speed 100, timer action 350 dan KPKD iaitu 0.05 dan 0.08. Okey. Okey, sebentar tadi saya bagi tahu di sini robot tersebut betul-betul berada di atas simpang T ataupun kita panggil line penuh. Okey. Ada cara yang kita boleh buat sama ada kita nak gerakkan robot ke hadapan sedikit secara manual ataupun menggunakan blok. Okey, tapi di sini saya ingin uh, maklumkan yang anda tidak perlu menggunakan blok dan anda hanya pastikan robot tersebut bergerak ke hadapan sedikit okay, supaya melepasi ataupun tidak berada di atas lain penuh hitam. Okey. so apa saya perlu buat adalah saya akan mengambil satu blok iaitu Rush motor steel Ok dengan Saya letakkan dia adalah 100 Kelajuan Dan saya letakkan delay sedikit Untuk berat tempoh Robot tersebut bergerak ke hadapan Mungkin saya letak lebih kurang dalam 50 saja. Ok so kita akan cuba dan pastikan Robot tersebut Tidak berada di atas line tar. Okey, so untuk mana anda, anda boleh nampak robot tersebut akan bergerak ke hadapan sedikit memasuki line berwarna putih. Okey, kita akan tunjukkan video dan lihatkan hasilnya. Okey, so robot telah melepasi simpang berwarna hitam, so telah memasuki berwarna putih. Okey, so bermaksud kita akan gunakan simpang T sebagai rujukan untuk robot bergerak sampai ke sini. Okey. Okey, seterusnya saya akan membuatkan robot bergerak atas line. Okey, okey, sambung. Okey, seterusnya saya akan buatkan robot untuk bergerak pada line hitam. Okey, dan bertemu pada simpang T. Okey, mungkin anda ada keliru dari segi simpang yang berbentuk begini dan juga simpang yang berbentuk T. Okey, so untuk maklumat anda, dua-dua ini adalah benda yang sama. Kes okay, sekiranya yang menyumpai simpang T ataupun lain penuh hitam, itu kita dipanggilkan adalah simpang T. Okey, so dekat sini akan anda akan menggunakan block junction, menggunakan line putih dan bergerak sehingga menjumpai simpang hitam. Okey. So kita akan mengambil satu block junction. Okey dan letakkan selepas pergerakan motor steer. Okey di sini saya akan menggunakan line putih sebagai laluan saya dan saya akan bergerak sehingga menjumpai simpang T. Okey kemudian saya perlu tahu saya punya kelajuan untuk sampai ke simpang yang yang saya nak. Kemudian saya akan buatkan pergerakan time forward hanya sekejap sahaja iaitu mungkin dalam 50. Okey. Seterusnya, untuk pergerakan action ke depan saja, saya akan kurangkan kerana saya tidak memerlukan pergerakan ke depan. Sama ada saya boleh kosongkan sahaja timer action kerana saya dah ada satu pergerakan iaitu timer forward. Okey, tapi sekiranya timer forward tidak mencukupi, kita perlu tambahkan lagi supaya robot akan terlajakkan ke depan. Okey, KPKD kita gunakan nilai sama. Okey, Mungkin anda ingin tahu kenapa kita letakkan nilai kosong pada action speed dan juga time action. Okey, inilah kita umpama mengabaikan ataupun menutup ataupun disablekan pergerakan forward. Sedangkan kerana kita mempunyai pergerakan iaitu time forward untuk robot tu ke depan. Okey, saya akan gunakan time forward saja untuk robot tu melepasi simpang yang ditetapkan. Okey, saya akan melepasi ini supaya robot tersebut berhenti pada keadaan di sini sahaja. Okey, so bila robot jumpa simpang T sini dan akan berhenti di hadapan ini. Okey, so saya akan upload dan kita tengok macam mana hasilnya. Okey, sekarang nampak robot akan bergerak dan berhenti di simpang ini. Di mana robot perlu berhenti di kawasan ini sebelum kita mulakan blok yang seterusnya. Okey, so robot telah berhenti pada keadaan begini. Okey, so anda pastikan robot tidak terlalu lajak jauh kerana anda tidak perlu terlalu jauhkan berhenti contohnya sampai sini. Okay, so anda hanya melepasi simpang iaitu hitam yang ini sahaja supaya robot tidak berada tempat yang sama. Supaya anda boleh bergerakkan robot menggunakan time forward untuk robot bergerak sini. Okey. Okey, so kedudukan robot sekarang berada di sini. Okey, seterusnya saya akan melalui yaitu simpang untuk satu ini yaitu simpang selekoh ke kanan. Okey untuk maklumat anda, jika anda menyupai simpang, okey anda perlu memandang daripada sudut sini daripada arah ini. So anda menyupai simpang yaitu simpang ke kanan. Okey. So simpang kanan ini akan menjadi sebagai anda punya rujukan, tetapi sekiranya anda menyupai simpang yang tiga walaupun ke kanan, ini adalah sama seperti di atas. So maknanya anda jumpa simpang ke kanan dan juga simpang begini. Ini adalah sama. Okey. Tetapi ini simpang ke kanan dan juga simpang T ini tidak sama. Okey. Ini adalah T junction. Ini adalah right ataupun selekoh kanan. Okey. So untuk anda sebenarnya anda boleh duplicate ataupun copy daripada blok yang sebelumnya. Sama ada saya duplicate daripada yang ini. Dan saya pastikan line jas saya adalah berwarna hitam kerana line saya kini adalah berwarna hitam dan akan menjumpai simpang selekoh kanan. Okey dan proses yang sama saya akan buat untuk uh, pergerakan iaitu uh, time hold sahaja ke depan dan action speed saya akan kosongkan ataupun saya boleh kurangkan selagi saya punya time forward kerana pada video sebelum tadi saya nampak mungkin agak lebih sedikit tapi sekiranya anda rasa sudah mencukupi tidak ada masalah. Okey. Okey, so kita akan cuba untuk blok yang pertama ini. Okey, anda boleh nampak robot berhenti pada simpang selekoh kanan yang pertama. So, anda boleh nampak di sini selekoh kedua adalah selekoh yang sama. So, anda boleh menggunakan blok yang sama just duplicate, kemudian letakkan pada proses yang seterusnya. Okey, so sekiranya anda dah mula faham, okey, anda boleh lajukan proses anda. Okey, kita duplicate dan kita upload. Okey, so proses seterusnya adalah robot akan bertemu simpang yang sama. Okey, simpang yang sama anda boleh menggunakan blok yang sama. So anda just duplicate dan upload sahaja. Okey, anda nampak kedudukan tersebut sama seperti pada blok yang sebelum-sebelumnya. Okey, so di sini ini adalah kawasan yang kita panggil getir kerana anda perlu mengambil kotak iaitu berwarna merah. Okey, so saya akan terangkan di dalam video ataupun saya akan terangkan secara uh, fizikal. Okey, anda perlu menggunakan satu blok timer kerana anda tiada satu rujukan untuk mengambil kotak kerana anda tidak boleh menggunakan junction. Kalau anda gunakan junction, robot akan melanggar kotak tersebut. Okey. Bermakna anda perlu mengambil iaitu ataupun menggunakan block timer yang mana rush line follow timer. Anda boleh gerakkan robot mengikut tempoh tertentu supaya robot berhenti di hadapan kotak. Kemudian barulah kita akan gunakan grip yang nilainya mencukup, uh, secukupnya untuk menggripkan kotak. Okey, so kita tengok pada kita akan try cuba coding. Okey, so untuk proses ini saya akan mengambil blok iaitu robot tersebut akan bergerak pada haraju ataupun pada tempoh tertentu menggunakan blok timer dari pada sini hingga ke sini. So anda perlu cuba dapatkan nilai yang terbaik supaya robot tersebut berhenti sebelum kotak ataupun tidak melanggar kotak lah. Okey, so saya akan ambil blok iaitu rush line follow timer. Saya akan letakkan di bawah ini. Okey, saya akan gunakan kelajuan mungkin saya akan letakkan dalam 60 saja. Okey, saya galakkan anda untuk menggunakan kelajuan yang perlahan apabila mengambil kotak kerana anda tidak boleh laju. Sekiranya laju, anda mungkin ada risiko melanggar kotak dan kotak terpelanting lebih jauh. Okey, so anda perlu pastikan yang kelajuan tersebut secukupnya. Okey, saya akan letak juga KPKD 0.05 kerana jalan saya adalah jalan straight. Okey, untuk tempo pula saya akan try dengan nilai iaitu 600. Dan kita akan upload dan lihatkan hasilnya. Hmm. Okey, so kelajuan tadi sampai melanggar kotak. Okey, so pastikan yang robot tidak melanggar kotak. Okey, saya kurangkan sedikit iaitu daripada 600 kepada 500. Okey, kita akan mulakan. Okey, so kedudukan ini tidak melanggar kotak dan betul-betul berhampiran dengan kotak. So saya menggrip sekarang robot tak akan menggrip kotak dengan cantik. Okey, anda perlu pastikan yang kelajuan robot dalam keadaan yang slow kerana kalau anda menggunakan nilai yang terlalu tinggi akan membuatkan robot itu melanggar kotak tersebut. Okey, seterusnya so, saya akan menggripkan kotak tersebut. Saya akan mengambil iaitu blok Mechabot Rush dan saya akan mengambil satu blok iaitu Gripper. Okey, anda perlu pastikan yang anda meletakkan pin yang betul iaitu pin 7 dan angle yang saya telah cuba untuk grip pada sebelum ini lebih kurang dalam 135. Okey, anda perlu pastikan nilai ini yang terbaik, jangan terlalu tinggi kerana jika terlalu tinggi anda akan membuatkan motor tersebut akan uh, kita panggil stall, stall current ataupun motor tersebut akan cepat rosak. So, anda perlu grip yang secukupnya ataupun sekadar untuk grip sahaja. Bukan memaksa grip sehingga mengecilkan kotak. Okey. Untuk menggunakan servo dan untuk grip anda perlukan tempoh masa yang sesuai untuk berikan masa untuk servo tersebut grip. So, anda perlu letakkan delay di bawah ini dan anda perlu letakkan delay yang secukupnya. Okey. Saya akan gunakan Nilai seribu untuk permulaan. Okey. Dan saya akan upload. Okey. So, jika anda ingin tahu... ...sekiranya nilai yang anda gunakan tersebut cukup ataupun tidak... ...anda boleh mengangkat robot anda dan pastikan... ...robot tidak menjatuhkan uh, gripper. Okey. So, pastikan juga uh, gripper anda tidak terlalu bergegar. Okey, itu adalah normal kerana bergegar kerana angle untuk grip akan lebih ke dalam tetapi anda tidak terlalu over sangat. Okey, maksudnya gripper tersebut uh, kita anggap sesuai untuk di grip. Okey, nampak? Okey, seterusnya untuk lepaskan anda boleh tekan reset. Okey. Okey, seterusnya Selepas kotak, robot menghampiri kotak dan robot tersebut menggeripkan kotak tersebut. Okey, untuk maklumat anda, anda perlu mengikut jalan yang terbaik iaitu sebelah kanan ini iaitu jalan yang ke arah iaitu tower B ataupun kita panggil target tower. Okey, tetapi untuk buatkan pergerakan tersebut anda perlu mengundur sedikit dan membuat pusingan ke kanan. Okey, sebab mana daripada sini anda undur sedikit dan membuat pusingan ke kanan. Okey. Okey. Bagaimana saya nak dapatkan nilai ataupun uh, pusingan ke yang cantik? Okey. Okey, okay. mula-mula sekali saya akan buatkan pergerakan manual iaitu untuk robot iaitu motor steer. Saya akan letakkan motor steer pertama iaitu reverse. Okey, dengan nilai saya letakkan nilai 100. Okey, dan juga delay saya letakkan dalam 300 dahulu. Okey, saya akan cepatkan sedikit iaitu saya akan duplicate blok motor steel dan saya akan buat pergerakan iaitu right at C dan juga saya akan delaykan lebih kurang dalam berapa. Okey, untuk anda pas dapatkan nilai ataupun kelajuan yang sesuai untuk nilai ke kanan ataupun nilai speed dan juga delay, anda boleh rujuk pada blok utama. Kerana di blok utama anda membuatkan satu pergerakan ke kiri iaitu menggunakan action speed 100 dan timer anda adalah 350. Okey bermakna itu kerujukan pertama anda dan anda hanya terus masukkan iaitu nilai 100 iaitu speed dan delaynya adalah 350. Okey ini adalah rujukan awal kerana anda tidak perlu meletakkan nilai yang mungkin terlalu kecil ataupun terlalu besar tetapi anda boleh mulakan dahulu dengan nilai 100 dan juga nilai 350. Okey dan kita akan upload. Selepas dapat, sepatutnya robot akan berundur belakang dan membuat pusingan ke kanan. Okey. Okey. Ini bermaksud un, uh, tempoh masa ke belakang tadi ti, terlalu tinggi dan boleh nampak kedudukan hampir ke tengah. Okey, mungkin anda boleh ubah sedikit dari segi timer untuk undur dan juga Uh, tempoh masa ke kanan itu anda perlu tambah sedikit. Okey, saya akan ubahkan nilai atau tempoh untuk undur kepada 150. Okey, dan untuk pusingan ke kanan saya akan naikkan sedikit kerana kalau tengok pada video sebelum ataupun kerukan sebelum tidak mencukupi ataupun tidak ter, tidak tidak mencukupi iaitu nilai 90 degree. Okey, dan kita akan upload. Dan kita tengah lihat hasilnya. Okey. So anda nampak kerukan ini kita panggil kerukan yang kita boleh kata terbaik lah. Okey. Yang pastikan kerukan tengah berada di atas line. Okey. So anda boleh teruskan untuk proses yang seterusnya. Okey. Seterusnya proses adalah robot akan bergerak daripada permulaan ini dan akan bertemu pada simpang T. Okey, so anda nampak sekiranya robot bergerak mengikut line tersebut dan dia akan bergerak sehingga menjumpai simpang T. Okey, simpang T ini. So, apa yang anda boleh guna adalah ataupun anda, apa yang saya boleh uh, berikan, rujukan pada anda. Sebenarnya, blok untuk ini anda telah membuat pada awal dahulu uh, ataupun permulaan blok anda. Saya so, berujuk rujuk balik pada blok ini. Iaitu blok ini menjumpai simpang T dan anda membuat pusingan ke kiri 90 degree, betul? Okay, so blok yang sama anda boleh copy dan duplicate letakkan di bawah ini ataupun uh, blok yang seterusnya lah. Okay, so saya akan pergi pada blok yang atas. Saya akan duplicate. Okay, kemudian saya akan bawakan ke bawah. Okay, ada T yang bawa. Bawakan dengan perlahan-lahan dan bawakan ke bawah sekali selepas pergerakan ke kanan dan letakkan di bawah ini. Okey, so anda boleh rujuk balik ataupun anda boleh semak balik mengikut laluan hitam menjumpai simpang T dan kemudian akan membuat pergerakan ke kiri. Okey, cuma anda perlu pastikan yang pergerakan tersebut akan berada tepat pada jalannya. Sekiranya tidak, anda perlu melihat balik semula pada timer action ataupun aa, anda punya nilai timer action yang anda tetapkanlah. Kemungkinan okay, mungkin anda perlu tambah sedikit ataupun anda perlu kurangkan sedikit kerana proses yang pada permulaan tanpa membawa kotak tetapi sekarang ini robot telah membawa kotak. Okey, so kita akan upload dan lihat hasilnya. Okey, so mungkin kerugian tersebut tidak mencukupi tapi anda boleh uh, membuat perubahan sedikit supaya robot tersebut menghadap ter terus pada line tengah hitam. Okey, so di sini saya rasa apa yang perlu saya tambah iaitu daripada time action daripada 3.50 kepada 3.6 ataupun 3.70. Okey, so kalau saya cuba kemungkinan robot akan berada pada tepat pada begini. Okey. Okey, so untuk menjimatkan masa, saya tidak akan membuat, uh, saya tidak akan membuat terus maaf, yang ini sepatutnya 370. Okey, untuk menjimatkan masa, saya tidak akan menunjukkan video untuk ini, tetapi saya akan teruskan kepada blok yang seterusnya. Okey, so saya menganggapkan robot tersebut berada pada tepat pada lalunya. Okey, seterusnya robot tersebut boleh meletakkan kotak pada kotak ataupun simpang ataupun line yang pertama. Okey, mungkin rujukan video ataupun rujukan daripada rules anda perlu letak di sini. Okey, tetapi sebenarnya uh, pada tahun lepas dibenarkan untuk meletakkan kotak pada simpang ataupun line yang pertama. Okey, so untuk menjimatkan masa ataupun untuk dapatkan masa yang ringkas ataupun uh, masa yang cepat, so kita akan menggunakan pada uh, tulang yang pertama ataupun simpang yang pertama. Dan saya akan membuatkan robot tersebut bergerak mengikut timer. Okey. So, ni robot tersebut perlu bergerak sedikit saya harapan. Untuk pastikan kotak tersebut berada tepat pada simpang ataupun T junction ini. Okey. So apa perlu saya buat adalah saya akan menggunakan block timer daripada atas ni. Ataupun saya ambil yang baru. Okey. Kemudian saya letakkan di bawah ini. Okey. Kemudian saya akan menggunakan nilai speed yang rendah sama ada saya gunakan 50 ataupun 60 okey tapi saya cuba menggunakan 50 okey nilai ini saya tekankan seperti biasa 0.05 dan 0.08 dan tempoh masa untuk robot bergerak ke hadapan sedikit seperti begini okey nampak Time anda adalah untuk pastikan robot bergerak bergerak dan berada seperti begini okey saya akan letakkan mungkin dalam lebih kurang dalam Uh, 200 ok dan kita akan lihat hasilnya ok so saya boleh katakan kedudukan kotak sekiranya saya ingin melepaskan ataupun kedudukan kotak sekarang ni adalah kedudukan yang terbaik ok So saya akan proceed ke untuk melepaskan kotak. Okey. So untuk proses yang sama saya akan menggunakan gripper seperti di atas ini. Okey, sama ada anda memanggil gripper untuk uh, ataupun anda memanggil blok gripper di bahagian tepi ini ataupun anda boleh duplicate daripada atas. Okey, dan anda akan letakkan di bahagian bawah. Okey, jangan perlu pastikan Pin adalah pin 7 dan proses tersebut adalah untuk membuka. So, anda perlu meletakkan nilai iaitu 90. Okay. So, anda perlu letakkan lagi satu iaitu timer untuk memberikan masa dan tempoh untuk gripper tersebut membuka. Okay. So, anda perlu jelas. Okay. Di sini, anda perlu membuka dan memberikan masa iaitu 1 second. Kemudian, kita akan bergerak ke tempat lainlah. Okay. Tetapi, anda perlu ingat. Di sini, ada satu benda yang anda perlu boleh Ataupun anda boleh cuba Kerana anda perlu membuat satu pergerakan ke belakang Kemudian ke kiri Okey, nampak? Okey, anda perlu mengundur ke belakang sedikit Dan membuat pergerakan ke kiri Kerana apa? Sekiranya daripada sini anda terus nak buat pergerakan ke kiri Anda tidak akan dapat pergerakan yang tepat pada atas line ni So, anda perlu mengundur sedikit Barulah anda membuat pergerakan ke kiri Dan anda terus akan dapat pergerakan yang cantik begini Okey. So kita akan tunjuk pergerakan iaitu okey untuk yang ini saya akan skip. So akan anda akan nampak kemudian untuk robot membuka dan robot tersebut kita akan berikan pergerakan ke belakang. So saya akan gunakan motor steer yang sama ataupun motor steer seperti sebelum ini. Okey. Dengan kelajuan saya letakkan lebih kurang dalam 50. Dan saya akan letakkan delay dia lebih kurang dalam 500. Okey, kemudian saya ke belakang dan saya akan buat pusingan ke kiri. Okey. Seperti yang saya maklumkan, anda telah membuat beberapa pergerakan seperti right at center untuk pusingan ke kanan 90 degree. So anda boleh merujuk ataupun anda boleh menggunakan nilai tersebut sebagai rujukan speed dan juga rujukan delay. Okey. So maksudnya saya akan duplicate blok ini dan saya akan letakkan di tepi dan dan duplicate juga dengan delay tersebut. Okey, dan saya akan bawa ke bawah. Dan saya akan semak semula iaitu pergerakan ataupun arah yang saya nak buat adalah left at center ataupun saya nak undur ke belakang kemudian okey, undur bermaksud di sini ada perlu pastikan ini adalah reverse. Okey, mana ada reverse sedikit dan akan membuat pusingan ke kiri. Okey, so jelas ya. So kita akan upload dan kita akan lihat hasilnya. So anda perlu pastikan ataupun anda perlu membayangkan pegang robot menggunakan blok-blok yang tersedia. So sekiranya ada blok-blok yang mungkin anda rasa tidak ada, ada yang so mungkin anda rasa ada blok yang tidak dapati dalam tingkap ini anda perlu maklumkan. Tapi bagi saya anda boleh menggunakan banyak cara untuk hasilkan atau membuat pergerakan untuk robot anda. Okey. Okey, so, saya nampak undurnya mungkin terlalu lebih dan juga kekirinya pun terlalu lebih. So kita perlu kurangkan delay yang perlu uh, kita perlu kurangkan nilai delay mengikut kesesuaian. Okey, saya akan kurangkan daripada 500 kepada 250. Okey, untuk reverse dan juga untuk kekiri saya akan kurangkan kepada 340. Okey, so kita akan cuba dan tengok macam mana hasilnya. So, kedudukan tersebut adalah kita boleh kata yang baik dan juga uh, sesuai lah untuk kita teruskan untuk next step. Okay, so inilah uh, sample coding untuk kita buat sequel pertama. Tetapi, anda perlu anda uh, okay, so inilah sample coding untuk kita buatkan uh, kotak yang pertama ok, so saya nak ajar anda berkenaan dengan cara untuk membuat satu kita panggil subroutine ataupun function ataupun kita panggil satu kata nama khas untuk pergerakan kita ok, so anda boleh rujuk pada bahagian tepi ini iaitu bahagian tepi kiri yang ada nama dia adalah function ok, okay anda ambilkan satu blok nama function di atas ni dan anda letakkan di luar. Okey, di luar ini. Okey, kemudian anda letakkan ataupun namakan function tersebut. Okey. So untuk yang ni saya jadikan dia sebagai sequence ataupun SQ SEQ 1. Okey, bermakna sequence 1 adalah daripada mula anda mengambil kotak merah dan meletakkan kotak merah pada uh, point yang ditetapkanlah. Okey, so bermaksud proses yang kita buat ini saya boleh letak ataupun saya ambilkan proses ini dan letakkan di bawah. Okey, begini. Okey, dan proses akhir sehingga melepaskan kotak iaitu di sini, iaitu servo gripper. Bila anda membuka, eh sorry, yang ini adalah grip, iaitu anda pegang. Dan di bawah ini adalah dilepaskan. Okey, kemudian anda boleh cabut atau membuangkan pisahkan yang ini. Dan anda boleh letakkan di bawah ini. Kemudian anda panggilkan nama ataupun function tersebut di bahagian sini. Sequence 1 selepas kiri. Ok, nampak Bermakna Selepas anda tekan button Sequence 1 ataupun Daripada sini Akan dilakukan Bermakna anda akan lakukan sequence 1 tersebut Sehingga Gripper dibuka Makna buka tu melepaskan kotak lah Ok Kemudian Proses ini akan disambung pada reverse Dan kita akan turn ke kiri Okey, bermakna ini kita panggil sequence kedua Pemulaan Okey, bermakna anda boleh pisahkan sekuen satu dan sekuen dua. Okey, contoh saya akan buat dahulu untuk sekuen kedua. Saya letakkan, saya akan buat nama function siap-siap iaitu sebab sekuen sekuen dua. Dan saya akan letakkan di kawasan yang sesuai. Mungkin saya letak sebelah kanan. Okey, di sini sekuen dua. Dan saya akan masukkan blok yang reverse dan ke kiri tadi di dalam sekuen 2. Okey begini. Okey, bermaksud saya hanya memanggil iaitu nama sekuen 2 dan letakkan di bawah ini. So mana anda akan boleh mengasingkan ataupun blok anda tersebut boleh dipecahkan. Contohnya anda ingin mencuba ataupun membuat sedikit perubahan pada sekuen dua saja anda boleh disable ataupun anda boleh uh, disablekan blok sekuen 1 dan robot anda berge akan bergerak pada kedudukan akhir ketika mana robot melepaskan kotak dan robot ke terus akan membuat sekuen 2 tanpa membuat sekuen 1. So ini akan memberikan uh, penjimatan masa kepada anda supaya anda boleh membuat perubahan pada tempat yang tertentu saja. Tidak perlu anda membuat perubahan ataupun tidak perlu anda memaksa ataupun ber, um, tidak tidak perlu anda menggerakkan robot mengikut kotak yang pertama, kemudian kotak kedua, ketiga, keempat dan kelima. Okey, so itu akan memberikan uh, penggunaan bateri yang banyak dan anda boleh menghabiskan bateri sehingga anda mendapatkan uh, kedudukan yang terbaik. Okey, so anda hanya boleh menggunakan bentuk function ini dan anda boleh membuat perubahan pada sekuen-sekuen yang diperlukan. Okey. So, seterusnya, sekiranya saya ingin menyambung coding saya, saya akan hanya perlu masukkan di dalam sekuen 2 sahaja. Okey. So, kalau kita rujuk balik di sini. Okey, selepas saya undur dan sekuen pegangkan ke kiri. So, saya akan pergi ke bahagian sini dan akan menjumpa simpang T. Okey. So, bermaksud kat sini saya akan memanggil satu blok simpang T. Ataupun saya boleh menggunakan simpang yang dah ada ataupun saya gunakan kerana di sini anda boleh lihat di sini adalah pergerakan-pergerakan yang saya buatkan pergerakan ke kanan 90 degree. Okey, sama ada saya ambil yang mula-mula ini pun tak ada masalah. Okey, saya ambil yang ini, saya duplicate. Okey. Dan saya letakkan di bawah ini. Okey, so bermakna sekiranya saya enablekan sequence 1 saya akan perlu bermula daripada petak permulaan. Mana bermula di sini, saya perlu ambil kotak merah dan perlu balik pergi hantar kotak dan pergi ke semula ke sini lah. Okey. Okey, untuk menjimatkan masa, saya akan disablekan sekon 1 bermakna robot saya perlu berada di keadaan begini. Bermaksud robot saya akan berada di hampir dengan kotak tetapi dalam proses tengah membuka uh, lah. Okey, baru saya akan terus membuat siklon dua iaitu undur ke belakang dan ke kiri kemudian bergerak sehingga menjumpai junction. Okey, undur ke belakang, ke kiri dan bergerak menjumpai junction dan akan memandang sebelah kanan. Okey, so saya perlu semak balik semula saya punya blok iaitu line hitam menjumpai T junction. Okey, action kat sini ada perubahan daripada left at C kepada right at C. Okey, so yang lain semua ni saya boleh follow dahulu dan uh, saya akan hanya membuat perubahan sedikit saja. Okey, so kita boleh upload untuk lihat hasilnya. Okey, ini cara bagaimana kita nak separate sequence yang mana saya telah disablekan sequence 1 untuk mengambil kotak merah dan hantar sini. Kemudian saya ingin menggunakan sequence 2 sahaja. Ataupun saya ingin memulakan dengan sequence 2 sahaja. Iaitu anda perlu buat kalibrasi dulu. Okey, kemudian anda perlu letakkan robot pada keadaan terakhir yang mana robot tersebut melepaskan kotak membuka gripper lah. Okey, kemudian barulah anda tekan button. Okey, nampak? Okey, so di situ kedudukan situ perlu diubah sedikit kerana agak terlajak terkeluar. Okey. Okey, so daripada hasil dapatan saya, saya rasa kedudukan time forward perlu dikurangkan sedikit. Dan juga timer action saya perlu kurangkan lagi. Okay, daripada 350 kepada eh sorry bukan kurangkan tetapi perlu tambahkan lagi daripada 350 kepada 370. Okey, so saya akan cuba lagi untuk dapatkan nilai yang terbaik dan juga kedudukan yang terbaik. Kita okay, letakkan kedudukan yang terakhir pada sekuen 1 dan kemudian nak boleh tekan button Okey, so sebagai saya time forward boleh diubah sedikit. Okey, tapi anda sebenarnya dah boleh kedudukan yang seterusnya untuk mengambil kotak berwarna biru. Okey, untuk sedikit perubahan untuk time forward, saya akan kurangkan dari segi time forward kepada 1.80. Okey, seterusnya apabila saya telah berada di kawasan begini, okey, saya akan gunakan satu simpang T untuk robot bergerak ke hadapan sedikit. Okey. Dan robot tersebut hanya berada di uh, kita panggil untuk melepasi simpang sahaja. Okey, kerana apa? Kita akan membuatkan satu pergerakan. Okey, anda perlu ingat dahulu. Kita akan ada menggunakan timer dan juga kita menggunakan junction. Okey. Saya akan menggerakkan robot untuk bertemu junction dan buatkan action forward sahaja untuk robot bergerak sehingga ke sini. Okey. Kemudian saya akan menggunakan satu blok timer supaya robot bergerak pada kehalaju yang rendah iaitu saya gunakan 50 dan robot tersebut bergerak sehingga berada di hadapan kotak. Okey maknanya beginilah. Okey sama juga macam tadi untuk kotak merah. Kita jumpa daripada sini dan bergerakkan ke hadapan sedikit. Okey untuk yang ini pula kita akan bergerak ke hadapan sedikit sebelum kita mem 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 memegang kotak berwarna biru. Okey. So, sekiranya anda ingin mengujuk, anda membuat rujukan daripada sebelum ini, anda boleh lihat daripada simple-simple ataupun blok yang yang Okay, so anda ingin dapat rujukan yang ringkas, anda boleh rujuk pada blok-blok yang ada sebelum, pada yang sebelum sebelumnya. Okay, contohnya, saya ambil blok yang bila apabila robot menjumpai simpang T, robot tersebut hanya bergerak ke hadapan sedikit sahaja. Iaitu yang ini, Okey, cuma ada perlu mengubah iaitu line putih kepada line hitam lah. Okey, so saya akan duplicate. Okey, kemudian saya akan semak semula. Anda jangan duplicate sahaja, tapi anda perlu semak dahulu kerana nilai tersebut mungkin ada berubah sedikit ataupun bentuk perlu diubahkan. Okey, contoh di sini, saya punya line adalah hitam menyerupai simpang T. Okey, so line ini adalah line putih, so saya perlu tukar kepada line hitam menjumpai simpang T okay dengan halaju iaitu 100 dan time forward saya 50 dan untuk action forward saya tak nak ataupun tak nak buat apa-apa, saya kosongkan sahaja, ok ok, bermaksud kat sini robot akan bergerak berhenti di sini, ok kita akan cuba dan lihat hasilnya Okey, so robot akan berhenti pada simpang yang pertama. Kemudian baru kita akan gunakan block timer. Okey, so kita akan gunakan block timer. Okey, so ada saya akan ambil daripada tepi ini. Dan saya akan letakkan di bawah. Dan kelajuan saya akan gunakan itu 50. Okey, PKD 0.05 dan 0.08. Dengan tempoh masa saya letakkan lebih kurang dalam mungkin 300. Okey, so kita nak cuba dahulu. Sekiranya tak cukup, kita tambahkan. Sekiranya lebih, kita kena kurangkan. Okey, masih tidak cukup. Saya perlu tambahkan lagi supaya robot berada di hadapan kotak warna biru. So, saya akan letak lebih kurang dalam 500. Jika okay, tidak mencukupi lagi, anda perlu tambah lagi sehingga robot berada di hadapan kotak. Okey, perfect. Ataupun anda boleh mundur sedikit. Tapi bagi saya sekarang agak cantik lah. Okey, seterusnya kita akan buat pergerakan iaitu untuk menggripkan kotak. So, saya boleh ambil daripada nilai yang dah ada. Okey, daripada sini. So saya akan duplicate dan duplicate untuk tempo masa. Okey, so ini adalah angle to grip. So saya boleh bawa saja dan letakkan di bawah. Okey, begini. Okey. Okey, kita rujuk sini. Okey, robot dah sampai ke kotak. Kemudian robot akan di grip oleh gripper. Okey, kemudian di sini anda boleh buat pusingan ke belakang. Tetapi anda perlu pastikan yang di mana pusingan ke belakang anda tu melebihi daripada simpang yang kita terletak ni lah supaya tak terganggu ok sekiranya pusingan yang kita buat tadi tu tidak melepasi simpang tersebut anda perlu buat sedikit reverse kemudian baru anda u-turn begitu ok itu in case kiranya bila anda reverse robot masih berada di atas line inilah ataupun anda boleh buat reverse kemudian ke depan sedikit ok tapi kita akan cuba dan tengok macam mana hasilnya Okay, kita akan gunakan motor steer. Okey saya gunakan lebih kurang macam ini. Okey saya akan duplicate daripada yang ada kerana nilai yang sudah ada tersebut saya hanya boleh ah uh, gandakan. Okay, contohnya pergerakan untuk ke kanan ini adalah lebih kurang 90°. Okey kemudian kalau kita untuk pergerakan yang kita anggap 180, kita hanya perlu doublekan sahaja iaitu daripada 360 kepada 720. Okey, saya cuba dahulu dan kita lihat hasilnya. Okey, perlu saya ingat kepada anda semua. Pastikan bateri dalam keadaan baik dan juga tayar dibersihkan. Okey, kerana apa? Kalau tayar anda kotor, anda akan membuatkan robot tidak stabil kerana ada pergerakan yang kemungkinan tayar tersebut licin. Okey? Okey, jadi. Okey nampak. Okey untuk pergerakan 180 tidak mencukupi, so saya perlu menambahkan lagi nilai tersebut supaya robot betul-betul berada di atas line berwarna hitam. Okey, daripada sini saya rasa saya akan naikkan dia kepada 800. Okey, tetapi tidak mencukupi ataupun perlu menambahkan lagi lah. Okey, anda perlu menambahkan sedikit lagi. Okey, tetapi untuk memberikan kedudukan yang supaya robot ataupun sensor robot berada di atas line berwarna hitam. Okey, saya akan tambahkan sedikit. Okey, mungkin terlebih tapi Uh, saya boleh kata robot tersebut boleh diteruskan lah. Okey, di sini saya akan kurangkan sedikit mungkin daripada 900 kepada 850. Okey, okay. kemudian kita akan pergi kepada proses seterusnya iaitu robot akan berada di kawasan ini dan perlu bergerak sehingga ke bahagian C ataupun spare tower. Okey, yang mana kita boleh bergerak pada keadaan yang tertentu. Okey, anda boleh faham kenapa saya gunakan T untuk T junction di bahagian sini. Kerana sekiranya anda menggunakan junction menggunakan ataupun uh, pattern junction T, robot akan bergerak pada keadaan sini yang mana dia akan menjumpai sini adalah selekoh kiri. So, dia akan abaikan. Sebab blok yang kita menggunakan adalah robot akan bergerak sehingga menjumpai simpang T. Okey, so mana kat sini ada dua blok ataupun dua simpang selekoh kiri robot akan abaikan dan akan bergerak sehingga menjumpai simpang T dan akan masuk kepada kawasan berwarna putih. Okey. So di situ sebenarnya saya boleh gunakan uh, blok yang mana bila ada jumpa satu simpang saya akan ke depan sahaja. Okey, saya gunakan yang ini iaitu forward. Okey, saya letakkan di bawah ini dan saya akan bergerak menjumpai simpang T dan selepas saya jumpa simpang T saya akan buatkan pergerakan forward ataupun time forward ke depan sedikit supaya memasuki berwarna putih maksudnya masuk line putih lah ok then untuk action saya forward tapi saya kosongkan dia kerana saya tak nak, apa, tak nak ada apa-apa action ok so saya akan buatkan robot bergerak dan berhenti di sini ok so saya akan check balik dan kita boleh upload untuk lihat hasilnya Okay, untuk maklumat, maklumat anda, kenapa saya lebih, lebih gemar untuk duplikat? Kerana setiap kali anda menggunakan blok baru daripada pesawat kiri, anda perlu mengubah iaitu KPKD dan juga nilai-nilai yang perlu anda ubah. Okay, so untuk memudahkan anda, anda boleh gunakan konsep duplikat dan anda perlu pastikan anda semak semula nilai-nilai dan juga parameter yang di, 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 di yang diletakkan lah. Okey, so robot telah berhenti pada simpang T dan masuk memasuki line penuh putih. So proses yang sama kita akan anda boleh nampak robot akan bergerak pada line putih dan menjumpai simpang T dan bergerak pada uh, untuk maksudnya robot akan ke hadapan sedikit dan berjalan hitam untuk jumpa simpang T. Dan proses yang sama jalan hitam jumpa simpang T dan jalan putih jumpa simpang T. Anda boleh nampak 1 2 3 4 blok yang anda boleh buat terus tanpa berfikir panjang. Okey. Okey, seperti saya maklumkan, kita ada berapa simpan yang boleh anda terus. Contohnya, blok yang pertama iaitu yang di sini. Okey, kita ambil yang ini nombor satu. Iaitu jalan putih bertemu T hitam. Okey, ataupun ni kita panggil T hitam lah. Okey, sebab dia penuh hitam. Okey, kemudian anda berjumpa yang kedua. T hitam, jalan hitam, T hitam. Yang ketiga ialah jalan hitam T hitam. Yang keempat adalah jalan putih T hitam. Nampak? Okey. So, maknanya kat sini saya akan buatkan yang pertama. Saya boleh duplicate daripada yang sebelum. Kerana proses yang sebelum adalah lebih kurang sama. So, saya akan duplicate untuk blok pertama. Saya akan menggunakan ataupun menggunakan jalan putih bertemu hitam. Okey. So, kat sini saya pastikan yang jalan saya adalah putih. Dan saya akan bertemu hitam. Dan yang lain saya akan maintain sama. Okey, kemudian di sini saya akan jumpa jalan hitam dan jumpa T hitam. Okey, ataupun saya dulu pakai yang atas ni saja. Okey, ini adalah jumpa jalan T, jalan hitam dan jumpa T hitam. Dan yang lain saya akan samakan. Okey, dan kemudian saya akan jumpa lagi jalan hitam. Jalan hitam dan T hitam. Saya dulu pakai lagi satu. Okey, maknanya benda yang sama saja. Okey, kemudian jalan putih T hitam. Okey, saya akan duplikat yang jalan putih. Kemudian saya akan masukkan sini. So, anda proses 1, 2, 3, 4 ni dah boleh anda gunakan kerana anda telah membuat satu blok yang khas ataupun uh, blok rujukan yang anda boleh guna pakai pada akan datang ataupun bila anda perlukan pattern tersebut, anda boleh duplicate dan letakkan sahaja. Cuma anda perlu pastikan anda semak dahulu iaitu seperti line putih untuk tea hitam, line hitam untuk tea putih. Okay. Okay, so saya akan upload untuk kita lihat hasilnya kan robot akan bergerak sehingga berada di sini. Okay. Dan apa? Robot akan bergerak dan berhenti di kerukan begini. Okey, sejelas so jelas ya. Eh? Macam-macam kita gunakan blok yang daripada ada kita gunakan dan kita simulatkan daripada line hitam jumpa hitam dan line putih di putih hitam okey dan kemusnahan dia akan berubah lah okey so anda perlu faham jika laluan di sini macam mana di sini macam mana dan di dalam putih ni macam mana okey okey so robot sekarang telah berada di kawasan begini okey kemudian seterusnya kita akan membawakan kotak ataupun uh, kotak biru ini dan akan letakkan di kedudukan yang kedua ini. Okey kenapa kita tak letak di kotak mula-mula? Okey, kerana akan ada kotak yang kedua perlu diletakkan di sini. Okey, so anda perlu memberi ruang untuk kotak kedua diletakkan. Kerana kalau anda letak di tengah ini, anda akan cari tempat untuk anda letakkan kotak yang kedua. Okey, so seterusnya di sini anda boleh menggunakan satu jalan yang berbentuk simpang junction T iaitu di sini. Okey, kerana apa? Robot akan bergerak pada jalan hitam dan bertemu simpang T. Dan sekiranya menjumpai simpang yang pertama ini iaitu selekoh kiri, robot akan mengabaikan. Kerana apa? Blok kita adalah untuk menjumpai simpang T dan baru kita buat action lah. Okey, so bermakna simpang ataupun blok ini sama seperti yang di sini ataupun yang di sini. So anda boleh duplicate dan kita letakkan di dalam ini. Okey. Okay, okay maaf yang ini saya dah. Dekat okay, so anda boleh duplicate dan ni. Okey, so saya akan ambil yang kan dua blok daripada sini. Saya akan duplicate dan saya letakkan di dalam ini. So robot akan bergerak sehingga menjumpai simpang T dan akan berhenti pada keadaan begini. Okey. So saya akan upload dan kita tengok hasilnya. Okay, so saya akan gunakan timer untuk robot tu bergerak sehingga kotak tersebut berada di tengah-tengah simpang. Okay. Okay, so saya akan gunakan iaitu block line follow timer. Okay, saya gunakan speed 50, 0.05, 0.08. Dan tempoh masa saya letak lebih kurang dalam, kalau saya rujuk daripada simpang ataupun sebelum-sebelum ini, uh, kebarang kalian untuk bergerak timer tersebut saya rasa lebih kurang dalam ok so saya boleh rujukkan timer tersebut apabila ketika mana saya menggunakan blok untuk mengambil kotak biru iaitu yang ini so saya boleh cuba gunakan 50 dan timer dia adalah 800 ok 50 timer adalah 800 ok dan kita akan cuba lihat hasilnya Okey. So anda perlu tahu apabila simpang di sini robot akan bergerak timer dan akan berhenti pada keadaan begini. Kemudian kita akan bukakan kotak. Okey. So kita akan cuba lihat dahulu betul ke robot akan berhenti pada keadaan kotak betul-betul di tengah ini. Okey, perfect kita panggil. Okey, so mana kat sini kita boleh bukakan gripper. Okey, apabila gripper telah dibuka, bermakna anda telah complete iaitu sequence yang kedua. Okey, seterusnya so, kita akan buatkan ruang gripper itu dibuka. Okey, saya akan gunakan blok ataupun sampel daripada yang sebelumnya. Iaitu gripper pada pin 7 dan membuka pada 90 degree. Yang saya letakkan di bawah ini. Okay, makna? Kalau sekiranya complete benda ni. Ini makna sekuen saya telah complete. Iaitu mengambil kotak biru. Dan letakkan. Di tempat yang tersepatutnya lah. Okay. So kat situ saya dah buat dua sekuen. Yang mana jangan lupa. Anda perlu savekan the file tersebut. Supaya tidak hilang lah. Untuk jadikan rujukan. Ataupun untuk jadi sebagai. Aa, mungkin anda boleh share pada kawan-kawan. Okey, saya so akan upload dan kita tengok hasil untuk sekuen 1, eh sorry, untuk sekuen 2. Kemudian, kita akan gabungkan sekuen 1 dan sekuen 2. Okey, untuk pastikan robot kita dalam keadaan stabil. Okey, percubaan untuk sekuen 2. Okey, so perfect lah untuk ini sikon 2 dan kita cuba onkan sikon 1 dan sikon 2 serentak. Okey, so bagi untuk membuat ataupun kita nak enablekan sikon 2 ataupun sikon 1 dan sikon 2, kita rujuk di sini dan saya hanya perlu enablekan saja blok sikon 1. Bermakna saya perlu bermula daripada sikon 1 kemudian akan disambung dengan sikon 2. Okay, untuk kita pastikan robot dah stabil, kita boleh upload dan kita lihat macam mana hasil daripada sekuen 1 dan akan berhenti pada sekuen 2. Okay, untuk tutorial ni kita akan ajar untuk sekuen 1 dan sekuen 2 dan anda boleh apply benda yang sama untuk sekuen 3, 4 dan 5 dan 6 dan 7. Okay, kita akan calibrate. Okay, pastikan tayar anda dah dicuci selalu kerana sekiranya tayar anda kotor ataupun dari cin, So akan membuat performan anda akan berubah So anda perlu tune banyak kali So untuk pastian Ataupun untuk pastikan robot stabil Anda perlu mencuci robot dengan kerap lah okay, saya dah calibrate Perlukan saya start bermula di sini Okay, saya kira 1, 2, 3 Ok robot akan mengambil kotak warna merah Dan akan membawa pada letak di bahagian atas Oops, Okay, nampak So bermakna kat situ ada beberapa benda yang perlu anda tune Okey, saya so, nampak robot tidak menggila. robot menggila. Okey, so anda perlu pastikan robot akan stabil apabila anda menggabungkan dua coding. Okey. Okey, saya akan cuba lagi. Okey, dengan aa, saya tiup-tiup sikit ke ke patu saya tekan reset banyak kali ke. Okey. Kemudian saya scan lagi sekali ke. Okey. Okey, kemudian kita akan start. Okey, dan seribu. verb. Okey, verse. Okey. Okey, okay. okay. so anda nampak kelukan di mana kotak akan mengambil kotak merah dan letakkan kotak seterusnya warna biru. Okey, kemudian anda perlu hubungi ikut yang seterusnya iaitu sekuen mengambil kotak merah untuk diletakkan di sini. Kemudian kotak hijau di sana. Okay. kemudian kotak merah pindah sini. Kemudian kotak merah uh, biru diletakkan di belakang hijau. Kemudian kotak merah untuk letak belakang dan kemudian anda balik semula ke arah sini. Dan anda perlu dapatkan masa kita boleh kata uh, untuk average sekarang ni lebih kurang dalam 43 second hingga ke 50 second. So kalau anda dapat masa lebih kurang 1 minit, anda boleh cuba try -kan lagi untuk final nanti. Okey, saya semua orang akan mendapat tempat dalam final. Okey, so itu saja berkaitan dengan uh, pembelajaran untuk sekuen 1 dan sekuen 2. Okey, pada siapa yang ingin uh, sample code ini saya akan cuba sharekan tetapi anda perlu melalui program ataupun melalui video ini supaya anda memahami dengan lebih detail sebelum anda pergi ke uh, ataupun kita panggil sebelum anda mencuba lebih yang lebih detail lah. Okey. Contohnya sekiranya anda menjumpai satu coding ataupun anda diberikan coding aa, sebagai rujukan, anda boleh menggunakan teknik iaitu anda disablekan dahulu sekuen 2. Okey, kemudian anda boleh disablekan daripada bawah tersebut. Anda disablekan ini anda disablekan ini bermakna berwarna kabur itu ialah bermakna coding tidak akan dibaca. Okey, ini akan membuatkan sehingga anda disablekan di bahagian atas ni untuk anda mencuba satu persatu. Bermakna anda perlu memastikan robot tersebut perfect di setiap junction ataupun setiap blok yang kita letakkan lah. Maknanya kalau robot betul kat jalan sini, dia perlu betul-betul pada keadaan yang betul. Sama ada nilai timer junction perlu ditambah ataupun perlu dikurang. So, itu bergantung kepada robot anda. Kita okay, tak semestinya semua robot akan menggunakan uh, benda yang sama dan terus dapat output yang sama. Okay. Okay, saya akan cerita sedikit berkenaan dengan step yang seterusnya Tetapi saya tidak akan tunjukkan dalam bentuk video Ataupun dalam coding Kerana saya nak anda mencuba Dan membuat latihan supaya anda lebih mahir smooth. Lebih mahir untuk uh, hasilkan uh, coding anda sendiri Okey. Dan kita akan nanti akan tunjukkan contoh bagaimana kita nak mengelak Obstacle ataupun halangan yang akan diletakkan Okey, seterusnya apabila kotak biru diletakkan ataupun dah dibuka okey kita akan buat pusingan ke belakang okey dan pastikan anda melepasi simpang ini okey kalau anda tak, tak melepasi simpang ini anda perlu memastikan robot melepasi simpang okey kemudian anda akan jumpa satu simpang ke kanan selekoh kanan okey kita akan gunakan junction dan robot akan bergerak pada sehingga menjumpai selekoh kanan kemudian robot akan ke kanan lah okey okey di sini anda perlu pastikan robot akan bergerak mengikut jalan yang, yang panjang. Kemudian menjumpai simpang T. Kemudian pandang ke kanan. Kemudian anda boleh menggunakan timer untuk sampaikan robot tersebut sehingga berada di hadapan kotak. Okey. Kemudian robot tersebut boleh grip tersebutlah untuk mengambil kotak merah. Okey. Kemudian proses yang sama kita undur sedikit. Mana anda undurkan ke belakang dan pusing ke kanan secara manual. Okey. Mana undur ke kanan. Kita menggunakan motor steer ke belakang dan kita menggunakan motor uh, steer right at C dan tempoh masa yang sesuai okay, dan akan bergerak menyumpai simpang T okay, dan kita akan buat pusingan ke kiri lah. okay, dan robot akan berada macam begini Okey, kemudian robot akan bergerak menggunakan timer so kita akan gunakan timer supaya robot bergerak hingga ke sini saja untuk memastikan kotak merah ini berada betul-betul di atas simpang ini Okey, dan kita akan melepaskan gripper. Okey, so anda jelas ya. Eh? Okey, dan keadaan macam ni, kita akan buat pusingan ke belakang dan anda pastikan robot melepasi simpang ni kerana jika tidak melepasi simpang ni, robot akan mudah terganggu. Okey, kemudian anda menggunakan blok ataupun simpang junction T untuk robot bergerak sehingga menuju simpang T dan robot akan berhenti di sini. Proses yang sama untuk line putih, T hitam. Okey, dan line hitam T hitam. Okey. Proses yang sama akan diulang-ulang. Okey, sama juga untuk ini. Proses line hitam jumpa T hitam. Apabila memasuki line putih, line putih jumpa dengan T hitam. Okey. Dan bergerak sampai sini. Okey, untuk sampai ke simpang ataupun menggunakan kotak uh, hijau, kita boleh mengabaikan 1, 2, 3 simpang dengan menggunakan timer. Bermaksud daripada sini, anda menggunakan timer sehingga robot berhenti di sini. Okey, maksudnya timer tu anda perlu tetapkan nilai yang sesuai lah. Mungkin speednya adalah 100 dan timer ni bergantung kepada tempoh masa yang, yang sesuai lah. Mungkin dalam 1,500 ke ataupun 2,000. So, anda perlu tentukan nilai tersebut. Dan robot pastikan berhenti selepas simpang ni lah. Jangan berhenti betul-betul simpang. Anda perlu memberi jarak yang lebih sedikit. Seterusnya, barulah kita akan menggunakan block junction untuk menjumpai simpang T ini. Okey, jelas ya? Eh? Sebenarnya bila jumpa simpang T ini, robot akan berhenti depan ni saja. Macam rupanya yang sebelum-sebelum juga. Okey, kemudian baru kita gunakan timer untuk robot tersebut berhenti sebelum kotak. Okey, maknanya sini sampai ni ada timer untuk line follow timer. So, robot akan bergerak ke depan sehingga uh, bertemu dengan kotak hijau. Kemudian robot akan grip dan proses yang sama kita akan undur ke belakang. Okey dan pastikan sekiranya uh, robot tersebut berada di belakang line, line yang berwarna hitam ini. Okey dan kemudian anda boleh gunakan timer. Okey untuk timer untuk abaikan dua sempang yang di sini. So anda perlu pastikan robot akan berhenti di sini. Kemudian robot baru menggunakan simpang ataupun kita panggil selekoh ke kiri. Okey bila robot menggunakan selekoh ke kiri anda perlu buat pusingan ke kiri. Okey. Seterusnya anda boleh bergerakkan robot tersebut mengikut jalan selekoh ini dan menjumpai simpang T ini. Okey. Bila menjumpai simpang T ini, robot akan menghadap ke atas begini. Okey. Seterusnya anda perlu menggerakkan robot tersebut supaya kotak hijau ini dapat diletakkan di kawasan atas sekali. Okey, apa yang perlu kita buat adalah kita gunakan dua simpang T Okey, blok junction pertama untuk jumpa simpang dan berhenti kat sini. Kemudian jumpa simpang kedua dan kat sini. Okey. Begini satu, dua. Okey, kemudian untuk sampaikan kotak pada tempat yang a uh, disarankan, kita akan menggunakan iaitu timer. Left follow timer supaya robot tersebut bergerak seharpan sedikit dan mengetakkan kotak atau betul-betul tepat atas penjuru ataupun simpang yang atas itulah. Kemudian robot akan buka gripper. Okey, kita buka gripper. Kemudian robot kita akan ke belakang. Ke belakang sedikit kerana apa? Sekiranya anda ke belakang, anda akan terganggu dengan simpang yang ini. So, anda perlu undur ke belakang sedikit. Kemudian barulah anda membuat pusingan ke kiri ke ataupun ke kanan. Okey, dan pastikan robot betul-betul atas line. Dan untuk sampai ke sini, anda perlukan T-junction yang bila jumpa anda hanya berhenti depan saja. Tetapi T junction ini adalah untuk pergerakan kita panggil ke kiri. Okey, mana anda akan jumpa T junction yang ini. Okey, robot untuk bergerak ke depan saja dan bila jumpa T junction ini untuk robot bergerak ke kiri. Okey, begini. Okey, dengan proses yang sama untuk jumpa simpang ni, Bila jumpa kan, ke kiri. Boleh menggunakan blok yang sama sebenarnya. Okey. Okay dan apabila kita di kawasan sini, kita akan menggunakan timer di sini untuk robot bergerak sebelum bertemu dengan kotak. Kemudian robot akan grip. Okey, grip. Kemudian kita akan undur, uh, sorry. So, kemudian bila dah, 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 dah grip, kita akan buat pusingan sama ada ke kiri ataupun ke kanan dan pastikan robot 180 degree. Okey, kemudian anda boleh mengikut laluan yang kebiasaan kita lalu iaitu jalan straight saja menggunakan simpang T, simpang T, simpang T dan simpang T. So anda boleh jalankan robot tersebut dengan aa, uh, kaedah yang samalah seperti sebelum ini. Okey, cuma di kawasan sini anda perlu pastikan bila apabila anda bertemu sini anda perlu meletakkan uh, Okey, ini abaikan sepatutnya tiada Okey, kemudian anda perlu menggunakan simpang right ataupun selekoh kanan ke kanan ini dan ke hadapan sedikit. Kemudian saya kanan yang kedua untuk ke hadapan sedikit. Okey, kemudian untuk anda letakkan kotak di sini. Anda perlu gunakan timer supaya robot tersebut berada di kawasan yang terbaiklah supaya kita gerakkan robot kotak betul-betul atas simpang dan kita akan lepaskan gripper kemudian proses yang sama kita akan U-turn ke belakang ataupun reverse ke belakang sedikit dan kemudian kita akan buat proses U-turn lah Okey. Okey, so daripada kedudukan begini, okey lebih jelas daripada atas ni, kita akan jumpa simpang T, maknanya anda akan jumpa jalan hitam bertemu simpang T, jalan putih bertemu simpang T, jalan hitam bertemu simpang T, jalan hitam bertemu simpang T. Jalan bertemu simpang T kemudian jalan putih bertemu simpang T. Kemudian anda menggunakan jalan hitam bertemu simpang T di sini. Okey. So yang ni dia akan abaikan. Okey, kemudian bila sampai sini anda menggunakan timer untuk robot tu bergerak sehingga berada di hadapan kotak berwarna biru. Kemudian gripkan kotak tersebut. Okey, kemudian anda buatkan pusingan U-turn sama ada ke kiri atau ke kanan dan anda menjumpai simpang terpanggil simpang right ataupun simpang kanan dan robot akan membuat pusingan kanan. Kemudian akan menjumpai simpang T ini pula. Dan buat pusingan ke kanan. Okey, seterusnya robot akan bergerak pada menjumpai simpang T yang bahagian ini. Okey, dan akan berada di hadapan sedikit. Kemudian menggunakan timer untuk kedudukan robot tersebut ataupun kedudukan kotak tersebut betul-betul atas simpang ini. Okey, kemudian kita akan lepaskan macam Okey, faham ya? Okey, so untuk seterusnya kita akan undur belakang ataupun reverse, uh, sorry, untuk uh, seterusnya kita akan pusing ke belakang. Okey, kemudian bertemu simpang T yang ini. Okey, so ini simpang T dan kita akan buat pusingan ke kanan. Okey, dan akan bergerakkan ke robot sampai ke sini untuk pusingan ke kanan juga. Okey, so robot akan bertemu sini dan kita akan gunakan timer yang khas berapa, mungkin sedikit saja untuk pastikan robot berada di hadapan kotak. Okey, kemudian kita akan grip. Okey, kemudian proses yang sama kita akan reverse sedikit dan pusing ke kanan. Okey. Belakang sedikit dan pusing ke kanan. Serupa seperti proses yang pada awal-awal sekali. Dan kita akan jumpa simpang T ini. Dan akan akan membuat pusingan ke kiri. Okey, dan untuk pastikan kotak tersebut betul-betul berada di atas simpang yang sepatutnya. So kita akan menggunakan timer sedikit sahaja di kawasan sini. Okey dan kita akan buka grip tersebut. Okey, kemudian kita akan buat pusingan sama ada kita reverse dahulu baru pusing. Okey. Dan kemudian kita boleh gunakan satu blok iaitu kita panggil blok timer daripada kedudukan begini. Okey, daripada sini sehingga ke sini. So maknanya anda boleh gunakan timer untuk daripada sini sehingga sini dia akan abaikan simpang-simpang T yang ini. Kemudian barulah anda menggunakan simpang T junction untuk robot kembali ke permulaan. Okey. So, kat sini anda berjumpa simpang T, anda hanya buatkan robot ke depan sahaja dan masa anda pun boleh dihentikan. Okey. So, anda boleh jelas eh, bagaimana cara untuk kita pastikan robot tersebut mengikut apa yang kita arahkan. Lah. Okey. So, begitulah uh, cara bagaimana kita nak komplitkan task untuk Line Tracer Advance RBTI Petrol Sign 2022. Saya, Muhammad Zahilmi daripada Mekan Kami mengucapkan uh, selamat majaya. Sekiranya anda mempunyai apa-apa masalah, anda boleh maklumkan kepada kami. Sekiranya untuk review video, anda boleh sharekan video kepada kami untuk kami review berkaitan dengan performa anda. Sama ada kami boleh menasihati sedikit mungkin berkaitan uh, cara pergerakan anda ataupun anda boleh kami akan menasihati untuk anda improvekan di bahagian-bahagian tertentu. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okey guys, jangan lupa subscribe Mecca Boutique Channel, tekan lonceng dan like video-video kami. Syukran jazilan.